Kalau sebelum dia mau masuk panggang. Mission accomplished. Oh, elah budak tu. Iya aja. Kesombong lah. Ah, bodoh lah. Woi, belakang dada. Itulah masalah. Woi, ada lagi. Yo, boleh babi itulah. Mana Aci, woi? Kaka. Mana dia? Aku nak try kak. Kau masuk. Bodoh, babi. Tengok lag ke tidak? Bodoh. Tak. PC padu. Tak lag. Ya, PC padu yang PC padu. Kau tengok. Padu ke budak ni? Daripada bos. Itu si bodoh tu. Woi bos. Eh bongok betul lah. Didi Mit. Man. Dia terus spam ah. Baik. Perang. Dalam. Dekat tank ada satu. Oh, L pergi Didi. Tank satu ke tank. Oh, Allah Akbar, orang masuk mati bodoh. Bos selfish tu. Weh, aku yang masuk pula. Masuk banyak kan ni? Mana aku tahu? Ambil paman lah. Ah, aku pun keluar lah. Weh, keluar masuk. Masuk tu. Sama lah, aku pun keluar lah. Boring aku keluar masuk, keluar masuk pun. Haha. Weh, L berdua mana? Semua ada dua. Hahaha. Bodoh lah, bos. Pasang lah. Main belak dah. Aku masuk. Aku pula balik. Dia lupa pasang lah tu. Dia lupa pasang lah. Pak, jap lah. Pak mana lesen aku. Pak. Sosik. Babi tu kan nombor. Wei, Didi. Allah. Hello. Wei, bos apa tu? Bodoh pergi build tu apa tu? Aku rasa macam nak tajam bos. Mesin fail. Salah duduk top ni. Oh! Asal kick aku sekali bodoh. Bongok lah bos kau. Mana semua keluar masuk? Mana? Bila tak ada apa-apa lah. Biar. Weh babi. Biar. Hai. Kena eh? DC bos kan? DC bos. Okey dah last. Aku dah masuk dah. Serius lah. Siapa tu masuk? Apa ni kita kick?
Dah, plan dah pun sama dia. Keluar masuk kick. Belakang pula. Keluar masuk kick. Aduh. Eh, babi api eh, sungguh eh. Tamang kan ni eh, kat top. Eh, kick Anika, Anika, Anika. Bos kick bos. Siapa? Anika. Member campur masuk. Makro. Makro. Tekan-tekan F dah tembak. Ada? Oh, ada. Tekan-tekan F. Ada? Babi Ajun pula dah. Makro tapi tak ada volley. Mati pula babi. Ultra kill. Woi, sidik. Ah tu. Eh, kau tolong nak buat perlu. Mana? Tahu. Ping 8 tu tu. Mana korang main duduk ni? Ping 4, ping 8. Amerika. Ping apa? Ping 3. Buat macam ni pun. Oi, keling mana ni? Babi. Ah, B eh. Ah, ni. Empat dua kali. B F lah, B F tadi, B F tadi. Ya, delete. Ah, B F. Dollar boleh. Ah, ping. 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 Ha. Apa? Dah enter lagi. Nak suci ikut boleh tak? Bongok. Shotgun. Tu dia lah apa. Aku lambat sikit. Spawn dia satu kan? Meeting, meeting. Tak boleh. Cibat lah ping dia kecil tu. Aku tak jumpa-jumpa dia. Dia dalam A. Tanya lah, tanya lah. Asal tak main plan ni? Apa boleh? Tak main plan lah ni. Kill-kill lah tak main plan. Biar! Nuk tu. 2-7. Dah tak mampu. Apek lah Yari tu. Dah tak mampu saya info aman dengan. Weh, Didi wey. Habis kelam bodoh. Double kill. Set bos. Okay, tak set. L. Man, aku tu babi betul lah. Siapa yang balik? Didi. Tenang bos. La ilaha illallah bos. Kita tiba bodoh. Tenang satu. Budak ni terus spam bodoh kau. Apa dia? What thing dia? Mati dia. Yang mudah sikit. Eh, jangan begitu. Missing failed. Jauh kau. Dia lah. Babi ni sogan. Kau bunyi tu cuma satu. Tak ada bunyi tu. Tak ada benda tu, kita mana kan? Apa? Tahu? Apa tu? Airphone kau tengah tu. Apa? Somot? Dia serta lah. Woi! Woi! Aku nak. Woi! Raja ni mok pe. Mission failed. Mula.
Aduh, bertemu pula lah. Okay, hasil. Ham temu kat mana, Pak Man? Tak ada pun? Dah mati lah. Aduh. Eh, dalam meeting lah, Aisyah. Hoi! Wei, bampun deh buru. Wei, apa ni? Mana kena? Saksik tu biar ke kau jalan? Tahu tak apa, jahat gila dia. Momok je saksik. Dia sakit elok ke. Tak ada orang. Mah, belakang bodoh. Jangan tengok belakang siapa bodoh. Ah, kau faham lalu ke? Bagi lah. Bagi lah. Bodoh pakai speaker nak jumpa aku ni. Mana ada speaker? Mana ada bodoh? Tak. Jumpa lagi-lagi pada bos. Aku Yuki bang. Kalau lagi-lagi pada bos kau tak pakai speaker eh. Kenapa pakai? Top 3 lah. Call tank 3. Oh, oh mak apa korang wey. Tank ramai, tank ramai. Kita ada member, tank je. Member kita mid tu, ada orang. Oh, sedap je. Lagi seorang. Lagi seorang. Oi, tak mati dia bom. Tak dekat kotak ni kan. Dah. Faster. Dia kat celak eh. Dia semua mati belakang. Eh? Hai? Hai? Tak tengok ke? Habis ada dua lah pula. Ramai sel. Ya, aku semua tak market sel. Tak kuat masuk. Sini dah budak sikit. Woi! Boss! Aku pegang speed. Aku pun nak pegang speed. Tengok sikit, malu je. Pegang sikit ni mati. Oi, apa? Mat. Wah. Mission accomplished. Jangan apa? Dah tukarlah. SMG tak laku. Kalau pakai ammo SMG. Oi, oi. Babi dia speed key bebal. Aku nak reverse. Bodoh dia dah masuk dah. Alah, aku tak speaking pun. Tahu aku baru nak speaking. Dia dapat poin ingat tu. Mati jat. Oi, Ajun. Hei.
Baik abang semua pun tu. Mini panggil. Mini panggil ni. Mini panggil. Hari eh bot. Buat jaga. Aduh. Tahu aku itu. Masa dia lepu. Masa ambil. Aitu bos ni. Aitu dulu ni pemain power. Lepu lah ini. Ultra kill. Oi. Oi. Mission accomplished. Budak keluar masuk. Ingat tim diri. Ini apa? Ha? Kucing. Bini bini. Nga ah, bini enggak lah. Ragam enggak. Eh, ti. Teng lah, teng. Kenapa? Kanan. Homo. Apa tu? MVP tu. MVP lagi? Aduh. Allah, datang pula sisi duit tu. Kalahkan dia. Adik.